Okey. Saya minta jangan ada bertolak lagi. Saya nak masukkan separuh lagi. Ya, jangan ada tolak menolak. Kesian ibu yang ada anak. Okey. Satu, dua, tiga. Masuk. Tapi jangan ada tolak menolak. Okey. Lagi. Okey, stop Bella, stop. Stop dulu. Okey. Okey, dengar teliti ya. Ayam yang 88 sen bukan dikolek di dalam ini. Di bahagian luar. Bawa receipt, kolek di luar. Ya, bawa receipt, kolek di luar. Ya, terus pergi ke kaunter dengan cashier. Bercakap dengan cashier, saya nak beli ayam 88 sen. And then dia akan masuk dalam receipt. Receipt bawa keluar sana. Kita adakan kaunter kolek ayam 88 sen. Saya bagi taklimat sedikit ya. Pasal ayam 88 sen. Ya, ayam 88 sen satu ekor. Ya, buat pembayaran dulu di luar. Buat pembayaran dulu di dalam di cashier. Cakap dengan cashier, saya nak beli ayam 88 sen. Nanti dia akan masuk dalam receipt. Receipt itu bawa ke belakang sini, tepi sini untuk collect ayam, ya. Ah, okey. Ayam satu member card satu ekor. Sorry. Okey, satu ekor. Jadi semua boleh rasa, ya. Ah, Datuk nak bagi semua rasa. Jadi satu ekor, satu member card satu ekor. Jadi buat pembayaran dulu di cashier, ya, cakap saya nak beli ayam 88 sen. Lepas tu receipt bawa ke area luar di sini. Ya. Jadi kami di SRM, ya, mohon maaf ya agak sesak sedikit, tapi saya harap bersabar. Sesiapa yang berada di luar ini rasa agak lama, bolehlah kita orang kata cuba makanan test food. Ya, di sini ada sampling. Segala yang mereka buat test food ini adalah kami jual di dalam, ya. Sebelum nak membeli boleh rasa dulu, ya, bagaimana rasanya sesuatu makanan itu, boleh rasa and then boleh beli ke dalam. Ya, saya minta kerjasama semua. Mohon ya kerjasama, harap bersabar.